Hayati Pengorbanan, Aidil Adha ini, TV2 membawakan pilihan rancangan-rancangan istimewa. Saksikan Seringgit, Jumaat 31 Julai, 8 pagi. Hai, ni apa kurang singgit ni? Ya. Yeah. Hai. Seringgit je? Mana RM4 lagi? RM4 lagi tu kau minta dengan si Ali. Gebang bukan main besar. Seringgit dia bagi. Hayati Pengorbanan, Salam Aidil Adha daripada TV2. Hayati Pengorbanan, Aidil Adha ini, TV2 membawakan pilihan rancangan-rancangan istimewa. Saksikan Seringgit, Jumaat 31 Julai, 8 pagi. Hai. Ni apa kurang singgit ni? Ya. Yeah. Hai. Seringgit je? Mana RM4 lagi? RM4 lagi tu kau minta dengan si Ali. Gebang bukan main besar. Seringgit dia bagi. Hayati Pengorbanan, Salam Aidil Adha daripada TV2.